Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Abang Mahmud, uh, selaku pengurusi pada pagi ini, yang dihormati Saudara Aminuddin, uh, pengurusi kepada forum ini, Ustaz Ismail Mina, Ustaz uh, Mas Rizi, tahniah menyampaikan memorandum semalam uh, ke Istana Negara Ustaz Mas Rizi wakil-wakil uh, Datuk Seri Wakil Amno Datuk Seri Ahmad Maslan uh, wakil PAS uh, apa, apa nama tadi Zohdi. Dr Zuhdi uh, sebab jarang berjumpa lah ni doktor sebab tu nama tu uh, dia apa kadang-kadang hilang kan? uh, Dr Bad uh, presiden berjasa Uh, Tansri, Tansri, Datuk-Datuk, Tuan-Tuan, Puan-Puan yang saya hormati sekalian. Saya uh, hadir ke uh, majlis pada pagi ini menyampaikan juga salam daripada Datuk Ibrahim Ali, Presiden uh, Parti Bumi Putera Perkasa Malaysia dengan uh, lafaz Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan uh, bagi pihak putra kami amat menghargai jemputan ini amat uh, terharu dan teruja dengan uh, jemputan ini kerana setidak-tidaknya dalam keadaan putra sebagai sebuah parti yang belum pun setahun umurnya putra mendapat sijil lahirnya daripada ROS pada 8 hari bulan Mei tahun 2019 jadi belum pun setahun umur putra. Jadi walaupun belum setahun umur putra, jemputan pada pagi ini daripada sebuah NGO berpengaruh seperti uh, pembela ini adalah pada kami satu pengiktirafan uh, daripada NGO NGO kepada parti yang baru untuk duduk semeja bersama dengan parti-parti yang lama, bersama dengan tokoh-tokoh NGO yang telah lama berjuang agenda Melayu agama dan uh, agama bangsa dan tanah air ini dan mungkin kita boleh mencapai suatu kesepakatan dan persefahaman yang positif dengan pertemuan pada pagi ini. Tuan-tuan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya tadi hadir lewat uh, sampai saya ada program di Port Dickson, program keluargalah di Port Dickson dan uh, awal pagi tadi uh, bergerak kemari. dan uh, Tapi sempatlah saya uh, mendengar uh, uh, bibit-bibit minit-minit terakhir uh, kupasan daripada Ustaz Ismail Mina yang pada saya mungkin saya boleh memberikan sedikit respon sesuai dengan apa yang saya cuba nak sampaikan pada pagi ini. Yang pertamanya, saya sempat mendengar Ustaz Ismail Mina bercakap tentang bersatulah Melayu jangan berpecah belah kepada berbagai doktrin politik kerana perpecahan ini menyebabkan tidak menyebabkan kita semakin kuat, malah kita semakin lemah. Sebenarnya dengan ayat-ayat itu saya sedikit terasa sebenarnya kerana putra sering dilabelkan bukan oleh Ustaz Ismail Mina lah tapi oleh orang lain yang tak ada dalam dewan ini mereka menyatakan bahawa putra ini hanya diwujudkan untuk memecah belahkan orang Melayu jadi saya berdiri di sini mungkin untuk membela diri putra memperjelaskan tentang kewujudan putra kurang setahun yang lepas tuan-tuan puan-puan sekalian kewujudan putra bukan demi Allah bukanlah bertujuan untuk memecah belahkan Melayu. Seingat saya pada ketika kali pertama Datuk Ibrahim Ali uh, memanggil saya untuk berbincang tentang idea penubuhan Putra, satu sahaja tujuannya iaitu pada ketika itu kita melihat selepas PRU 14 tidak ada ya, tidak ada satu pun parti politik Melayu yang benar-benar terkehadapan dan tertonjol untuk membela dan memperjuangkan suara-suara Melayu yang telah teruk dibuli, ditindas dan dipijak oleh DAP yang menguasai kerajaan selepas PRU 14. Kita tidak nampak mana-mana suara parti politik. Ya, kita mengiktiraf NGO-NGO banyak bersuara tetapi kita tidak melihat Adanya mana-mana parti politik yang berani untuk bangun dan memperjuang mempertahankan dan membela maruah Melayu dan Islam yang teruk dibuli bermula daripada PRU 14 sehinggalah ke hari ini. Jadi tuan-tuan atas dasar itulah dan atas persefahaman itu saya bersetuju dengan pandangan Datuk Ibrahim Ali bahawa kita perlu mewujudkan satu parti politik baru yang atas kapasiti politik memperjuangkan agenda Melayu dan Islam secara konsisten. Jadi inilah yang saya katakan bahawa asalnya memang bukan bukan niat Putra diwujudkan untuk memecah belahkan lagi Melayu tidak tetapi kita diwujudkan semata-mata sebab kita melihat terdapat lakuna, terdapat kekosongan pada ketika itu yang kekosongan itu perlu diisi segera. Kekosongan itu perlu diisi segera. Kita memahami parti-parti lain yang pada ketika itu mungkin sedang bergelut dengan isu-isu lain dan disebabkan kegelutan mereka menguruskan kekalahan itu, maka tidak ada fokus pada ketika itu untuk memperjuangkan isu-isu Melayu dan Islam dan kelompangan itu diisi oleh putra dan selagi kelompangan itu masih ada insyaallah putra akan terus wujud atas premis berkenaan jadi keduanya itu itu jawapan saya yang pertamalah kepada apa yang saya dapat tangkap ustaz Ismail katakan tadi yang kedua saya dapat baca daripada teks bertulis ustaz Ismail Mina Iaitu berkenaan dengan satu konsep asabiah positif. Kalau tak silap saya di perenggan 8 di perenggan 8 asabiah konsep asabiah positif. Jadi kita hendaklah mempertahankan pelembagaan selaras dengan kehendak-kehendak pelembagaan itu antara yang berkali-kali diulang oleh Ustaz Ismail Mina dan ya Putra senada dengan Ustaz Ismail Mina cuma kita tidak menggunakan istilah asabiah positif putra menggunakan prinsip konsep baru yang dikenali sebagai resis berpelembagaan Tuan-tuan dan puan-puan, resis berpelembagaan ini bukanlah satu istilah yang baru. Sebenarnya Memang saya yang asalnya mem mem memanipulasi kan istilah resis berpelembagaan ini ketika saya bertanding sebagai calon bebas PRU ke 14 di Parlimen Pandan sebagai calon bebas pada ketika itu lagi memang Putra belum ada lagi pada ketika itu dan disebabkan latar belakang saya sebagai seorang peguam dan juga sebagai NGI non government individual saya tidak ada parti uh, saya tidak ada NGO saya tidak ada mana-mana uh, apa uh, persatuan yang uh, saya bawa saya hanya sebagai seorang individu sahaja selama ini atau kapasiti peguam men, uh, memperjuangkan isu-isu perlembagaan jadi uh, Apabila mula-mula diperkenalkan putra perbincangan untuk mewujudkan putra, saya menyatakan kepada Datuk Ibrahim Ali sama ada. Saya boleh terus sebelum saya menyatakan penerimaan saya untuk menjadi penggerak awal Parti Putra, saya memberikan syarat kepada Datuk Ibrahim Ali sama ada. Saya boleh mengekalkan imej resis berperlembagaan saya untuk dibawa sebagai salah satu perjuangan putra dan alhamdulillah Datuk Ibrahim Ali tidak ada bantahan dan beliau menyatakan sebenarnya sebab itulah beliau meminta saya memanggil saya untuk bersama-sama beliau menggerakkan putra kerana beliau melihat sebelum ini saya berjuang mempertahankan perlembagaan ini secara bersaorangan tidak ada organisasi yang bersama-sama dengan saya jadi beliau menawarkan juga Putra sebagai organisasi yang akan membawa konsep resis berperlembagaan ini untuk diperjuangkan secara terbuka. Ustaz Aminuddin Yahya tadi bercakap pemimpin-pemimpin politik kita ada yang segan untuk mengaku Melayu, malu untuk mengaku Melayu. Putra kita tidak begitu alhamdulillah, Putra dengan bangga. Putra dengan bangga mengaku kita adalah parti perkauman, kita adalah parti resis dan resis kita resis berpelembagaan. Yaitu resis kita, resis-resis kita bukanlah resis yang ini ini saya tafsirkan dia lebih kurang sama macam konsep asabiah positif lah. Iaitu walaupun asabiyah itu digambarkan sebagai negatif Tetapi apabila dia ada unsur positif tu di situ Dia boleh dipositifkan Iaitu resis itu juga begitu Apabila resis itu dikonotasikan sebagai sesuatu yang negatif Tetapi jika dikaitkan dengan perlembagaan Kerana di dalam perlembagaan kita boleh menjustifikasikan Beberapa unsur-unsur yang uh, rasis tetapi boleh dirasionalisasikan mengikut sejarah perwujudan negara ini, mengapa Melayu diberi hak keistimewaan berbanding dengan kaum-kaum lain? Mengapa bahasa Melayu diangkat menjadi bahasa kebangsaan tidak bahasa-bahasa lain? Mengapa Islam itu dijadikan agama persekutuan dan digabung jalinkan dengan diselitkan juga dengan agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai. Semua konsep-konsep ini yang saya rasakan bahawa kita sebagai organisasi Melayu, kita perlu memahami, meraihkan perlembagaan dan memperjuangkan perlembagaan dengan seserius yang mungkin atas kapasiti NGO dan juga atas kapasiti parti politik. Tuan-tuan dan puan-puan, saya melihat Uh, ya macam tadi Ustaz Mahmud cakap putra dan berjasa kita belum jadi kerajaan bolehlah cakap macam-macam <laughs> kan. Ya dalam satu sudut memang betul apa yang dikatakan itu dan saya saya melihat ya, saya melihat mungkin uh, kita semua melihat AMNO uh, dan PAS ni sebagai parti politik lama yang memperjuangkan Melayu dan Islam. Memang kita itiraf antara sebab penubuhan uh, UMNO pada tahun 1946 uh, dahulu adalah untuk memperjuangkan Melayu konsisten pas ditubuhkan untuk mendaulatkan Islam, menubuhkan negara Islam dan sebagainya. Konsisten. Tetapi apabila apa yang Ustaz uh, Aminuddin katakan tadi, apabila telah berlaku pahaman liberalisme, plural, plural, pluralisme, yang berkembang biak ini lama kelamaan kita melihat semangat perjuangan parti-parti senior ini menjadi semakin cair dan seolah-olah boleh dikompromikan dan kompromi inilah menyebabkan kadang-kadang kita tidak faham adakah ini ada kena mengena dengan sebab di dalam pakatan barisan nasional selain daripada kita ada parti Melayu, kita juga ada parti-parti bukan Melayu ada MCA-nya, MIC-nya, ada parti-parti komponen yang lain dan begitu juga PAS, PAS walaupun sebuah parti Islam pernah berada di dalam pakatan rakyat yang kita boleh lihat perbezaan fikrah pemikiran PAS sebelum menyertai pakatan rakyat dan selepas menyertai pakatan rakyat ada sedikit tegang dan sedikit kendurnya selepas menyertainya. Adakah ini ada kena mengena dengan DNA Melayu yang yang mengalir dalam darah kita? kita sendiri pun apabila kita bercakap tentang Melayu ada je seorang bukan Melayu di sebelah kita terus kita jadi kendur adakah di mana silap kita kan kadang-kadang kalau kita berada di restoran kedai makan elok kita bercakap tentang uh, orang Cina dan orang India yang membuat tak betul sekali tiba-tiba kawan kita cuit uh, kita kata eh slow-slow sikit belakang tu ada orang Cina terus kita oh kita tidak lagi panggil Cina itu sebagai Cina, tapi kita panggil Cina itu sebagai cahaya Nun Alim. <laughs> Terus kita tukar, tak berani nak sebut Cina, padahal kita bercakap benda yang betul. Kenapa budaya segan Melayu ini? Kita nak bertanya, kalau boleh saya nak bertanya kepada uh, wakil UMNO dan PAS di sini, kerana uh, putra belum ada pengalaman itu lagi. Kenapa? Kalau ada pemimpin Cina dan India bersama-sama dengan Pakatan kita, kenapa kita jadi kendur? Kenapa kita jadi liberal? Kenapa kita jadi tolerant? Kenapa tiba-tiba kita mendiam dan membisu? Sedangkan gerakan mereka, mereka tidak pernah sekali pun memberikan peluang kepada uh, apa, orang Melayu untuk bercakap uh, tentang hak. Mereka melabelkan terus Melayu sebagai resis. Terus, Parti-parti Melayu kita rasa alamak rasa rasa macam tertanggal seluar masing-masing apabila di, di label sebagai resis oleh parti-parti yang lain. Kenapa? Sedangkan parti-parti yang lain mereka berbangga menjadi resis. Kenapa orang Melayu segan dan malu menjadi resis? Kan? Jadi putra belum Oh, tambahan 5 minit lagi okay, terima kasih. <laughs> jadi uh, ini adalah antara perkara-perkara yang mungkin boleh kita bincangkan nanti. Kenapa Melayu jadi begitu? Parti-parti Melayu jadi begitu. Okay, way to move forward. Putra uh, kita bukan kerajaan, kita tak ada apa-apa kerusi, kita bukan parti yang besar, kita baru sedang mengumpul pengaruh sekarang ini. Tapi walaupun dalam keadaan itu kita memang tidak boleh berdiam diri. Yang pertamanya Putra uh, mencadangkan agar kita sentiasa saman kerajaan ini atas pelbagai isu-isu pelanggaran perlembagaan yang mereka bawa. Uh, yang pertama kita dah saman berkaitan dengan isu sekolah vernakular. Isu sekolah vernakular ini ya dia bukan uh, isu yang dibawa oleh Putra sebagai sebuah parti tetapi dia dibawa oleh saya sebagai seorang individu peguam uh, digabungkan lagi dengan beberapa NGO lain ustaz Aminuddin pun memfailkan saman yang sama terhadap uh, sekolah vernakular kita jangan jadikan isu saman sekolah vernakular ini sebagai isu politik kepartian putra tidak tapi ini adalah isu perlembagaan yang kita harus bawa bersama perjuangan bersama jadi jom sama-sama we make them busy menjawab di mahkamah berkaitan dengan isu sekolah vernacular ini. Kedua, kita saman mereka tuntut hak biasiswa, hak uh, permit perniagaan orang Melayu bertepatan dengan perkara 153 perlembagaan. Jom kita saman mereka. We make them busy. Menuntut hak peruntukan sekolah-sekolah agama. Menuntut penggantian tanah rizab Melayu yang yang diambil tanpa diganti kita batalkan kewarganegaraan mereka tuntut macam baru-baru ini ADUN Punjut yang telah dibatalkan ADUN status adunnya kerana mempunyai dua kewarganegaraan sebenarnya ada ruang untuk kita saman mereka ini untuk dilucutkan kewarganegaraan mengikut perkara 24 perlembagaan dan ini bukan isu uh, Adun Punjuk tu seorang. Sebenarnya kita nak mencetuskan lebih banyak isu-isu lain berkaitan dengan keluarga negaraan ini yang mereka perlu jawab di mahkamah. Eh? Jadi banyak lagi isu lain. Tadi uh, uh, Ustaz bercakap tentang doktrin Kristian Evangelist dan sebagainya yang sangat berbahaya. Ya memang betul dan peluang itu mungkin ada di hadapan mata... Uh, ada seorang tokoh kita telah apa mungkin lepas ni akan disaman oleh seorang apa tokoh Kristian di mahkamah. Jadi saya menasihatkan tokoh berkenaan jangan minta maaf, kita lawan. Berdasarkan buku Becoming Hannah tu. Ya. Berdasarkan buku Becoming Hannah tu jadi uh, saya saya nasihatkan kepada tokoh berkenaan jangan minta maaf kita lawan di mahkamah kerana kita boleh jadikan medan di mahkamah untuk membongkarkan seberapa banyak gerakan-gerakan evangelis ini yang cuba untuk menjadikan Malaysia ini sebuah negara Kristian dan kita biar mereka held responsible biar mereka terkencing dalam kandang saksi itu Uh, apa bagi menafikan ke semua perkara-perkara ini. Jadi semua perkara berkaitan dengan strategik litigation ini kita boleh bincangkan, kita boleh adakan dan kita boleh orkestrakan. Tak kira lah atas nama parti, atas nama NGO dan sebagainya. Uh, kalau apa macam AMNO Mungkin oh macam sekolah vernacular UMNO memang clearly tak nak terlibat Tak nak terlibat sebagai pencelah pun PAS pun tak nak terlibat sebagai pencelah uh, Tapi parti-parti politik MCA, MIC semua Mereka punya pencelah sekarang ni Mencecah 17 pencelah termasuk parti-parti politik Okay fine pada saya UMNO tak nak mencelah Tapi akaun UMNO dah unfreeze dah kan jadi mungkin boleh dibuat sokongan dengan cara lain pas pun baru dapat berapa puluh juta baru ni takkanlah tak boleh bantu ikut lain kan Ustaz Ismail kan uh, Okey saya nak habis dah, kita jangan dilihat berpecah, ya yeah. uh, saya setuju tapi konsepnya kita memang akan sentiasa juga kadang-kadang tak boleh nak elak akan dilihat berpecah tapi sebenarnya biarlah dilihat berpecah tapi diam-diam kita berpakat